Assalamualaikum. Hello, anda bersama dengan saya Nurhana Ismail dan anda sedang menyaksikan Bisnes Alternatif. Hari ini saya membawa seorang tetamu yang ingin berkongsi bagaimana Instagram membantu mempromosikan produknya, dan bersama-sama dengan saya adalah Cik Farah Izian Jamil, pemilik thewinfairy.com.my. Terima kasih kerana sudah bersama dengan kami di Bisnes Alternatif. Okeylah. Sebelum kita bincang pasal produk-produk yang anda hasilkan sendiri dengan tangan anda ni kan. Okey, ceritakan kepada kami ceritanya macam mana Instagram tu boleh mempopularkan thewinfairy.com.my ni. Okey, masa saya mula buat benda ni, I started with the dream catcher lah. Okey. Tapi dia macam sambutan dia macam kurang. Okey. Tapi apa yang nampak ni dekat kereta tau? Yeah. Actually ramai orang they know about the dream catcher. Dia orang tahu. But dia orang tak tahu mana nak beli. That's one problem lah. So what happened is satu hari I wanted to participate dengan this bazaar, okay, selling stuff. Nak jual all my stuff lah. Okay. So the dream catcher was only one thing. Okay. And bila I fikir balik, if people see the booth, okay, bila dia tengok booth tu, maybe diorang akan rasa macam Dreamcatcher tu, I just buy one. Okay, I just buy one and I put it in my home or I put it in my house and then that's it. They won't come back for me. Right. Tapi bila saya fikir, I think I need a little bit of innovation. Okay, I need a little bit of innovation for that. So that's when saya keluarkan the necklace thing. So the necklace is more practical. Dia lebih practical lah. Kita boleh pakai. And then kita boleh pakai different colours, as you can see. Like there's pink. Saya suka. Because apa bila you buat necklace, kan, konsep dia macam tak lari dengan konsep you buat macam dekat Dreamcatcher ni, kan? So, actually, ni. I ada attachkan. Okay. Ni, saya rasa konsep dia tak lari. Okay, ceritanya sambung tadi. Sambung. Okay, so bila diorang nampak I buat this necklace and they thought that, yeah, ini memang like a good idea lah. We can actually wear it. Okay, boleh pakai pergi jalan-jalan semua accessories lah. So you can accessorize with the necklace. It's okay. Diorang rasa boleh ada a few colours in their wardrobe. Kalau diorang beli dream catcher, a couple maybe diorang tak tahu nak buat apa dengan dream catcher tu. Betul. But if you have a lot of necklaces, hari-hari you boleh tukar. Right? Not just bukan setakat rantai sajalah, tapi saya nampak kat sini ada charm bracelet. Okay. Yeah. Kan? Okey, tadi yang cerita Instagram tu kita tak sampai lagi cerita Instagram sampai tu. Lagi. Okay. Okay. Lepas saya buat necklace ni, rantai ni, kawan saya dia ada contact dengan a few artis lah. Okay, one of the artists was Atelia. You know her, right? Yes. Yeah. So dia nampak my necklace and she also excited. Dia excited sangat. She said that actually I boleh tolong you promote this necklace. So she actually did. Dia ambil gambar with the necklace dengan necklace ni. Dia tengah pakai necklace tu on her show. That time was Manya. She was on Manya. Dia ada like 26,000 followers on Instagram. Dalam Instagram. Yes. So masa tu I punya followers zero. Well, maybe I follow myself. So I myself tak ada Instagram. You? Okay. So tadi. Yeah. And that time Instagram was only for iPhone. Right. Now it's already on Android. So lagi ramai followers. So Atelia promote and within dalam masa 2 jam. I think I dapat dalam 500 followers instantly in 2 hours. And then everyone started asking macam mana nak beli, macam mana nak order. Okay. I nak colour ni boleh tak? I nak colour ni boleh tak? So masa tu email I inbox dah penuh lah. 100, kadang-kadang 100 sehari email. Yeah. And saya kena duduk depan PC tu like one whole day just to reply the emails. Cuma satu gambar di Instagram yes. tu. Satu gambar saja. Instagram can do wonders. Yes, I don't know. Yeah. itu masa I think earlier awal tahun ni. That happened then. Now I have like
close to 3,000 followers on Instagram. Wow. Masih belum 26,000 macam Adilia, but I think that's a good start lah. That's quite impressive. Yeah, okay, tadi kita nak cakap pasal tadi cakap pasal konsep kan? Uh-huh. Because I nampak yang Dreamcatcher ni dia konsep yang kat sini saya lihat ni tak lari sangat dengan apa ni aksesoris yang you hasilkan sendiri. So boleh ceritakan konsep dia macam mana sebenarnya? Ini, bagi yang tak tahu lah, this is called a Dreamcatcher. It's from the Native American culture. Okay. Diorang percaya benda ni boleh halau bad dreams lah, nightmares. Okay. Tapi kita, of course, kita tak percaya benda-benda betul tu kan. It just kita tengok satu benda yang kreatif, and I think it's a good idea. Yes, untuk kita buat sebagai hiasan kan. Okay, so jadi agak tribal lah konsep yes tu. Yes, tribal. Jadi saya rasa selamat tu saya katakan awak ya apa ni implikasikan juga konsep tribal tu dalam aksesori that's juga. That's true. Oh, okay, interesting. Yeah, so I cuba maintain that concept on my whole range. I tak nak lari banyak sangat. Okay, baiklah Farah, kita akan cerita lebih lanjut lagi tentang aksesori dan produk-produk thewindfairy.com ini selepas ini di Business Alternative. Jangan ke mana-mana.